والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد صدق الله العظيم الحمد لله كتاب telah pada minggu lalu kita membincangkan tentang surah al di mana Allah menjelaskan tentang perbuatan-perbuatan yang susah dan baik yaitu perkataan al-aqabah yaitu kita memberi makan kepada orang miskin, memberi uh, membantu anak yatim dan perkara-perkara yang baik. Jadi surah al-fajr ini pula kalau kita lihat uh, ada kesinambungan antaranya Allah Subhanahu taala bersumpah dengan berapa perkara empat perkara yang lain. Jadi ada kita kata ada alamat ataupun ada perkara yang Allah ingin tunjukkan kepada kita melalui perkara-perkara yang Allah jadikan sebagai sumpahan ini. Karena ayat yang kelima Allah kata, hal fidali qasamul livi hijr. Sesungguhnya pada perkara-perkara yang Allah uh, sumpah ini dengannya ada perkara ada pelajaran yang dapat diambil oleh orang yang berakal lizi hijr jadi mana kita baca ni kita nak tengok apa sebenarnya alamat yang Allah nak tunjukkan kepada kita pada perkara-perkara yang dimulakan surah ini pertama sekali Allah bersumpah dengan al fajr waktu fajar Iaitu waktu pagi lah, waktu subuh. Bila kita kata masuknya salatul fajri, salat subuh itu adanya garisan cahaya mula nampak. Ada Kita kata ada harapan, ada cahaya yang baru nampak setelah lamanya kegelapan malam tadi. Malam gelap ini dalam Al-Quran gelap juga merujuk kepada sesuatu yang kesesatan, sesuatu yang tidak baik, kezaliman juga digambarkan dengan suatu kegelapan ataupun ke apa kebodohan ataupun sesuatu perkara yang tidak baik juga digambarkan dengan gelap. Jadi apabila datang waktu fajar itu adanya harapan, ada cahaya. Itu, itu pertama yang Allah uh, sebutkan. Perkara kedua adalah walayalin ashar dan demi sepuluh malam dalam tafsir ada yang mengatakan 10 malam awal Zulhijjah ada yang mengatakan 10 malam uh, akhir Ramadan dan ada juga mengatakan bahawa ia tidak merujuk kepada mana-mana bulan spesifik pada 10 awal ataupun 10 akhir bulan bulan-bulan Uh, yang bila-bila bulan tersebut lah. Okay. D dalam 10 malam ini, ada juga dalam kajian menunjukkan ada cahaya, iaitu cahaya bulan yang pada awalnya tak nampak. Tapi apabila ia bergerak, contohnya malam pertama gelap, bulannya mungkin kecil saja malam kedua besar sikit malam ketiga besar lagi sampailah malam ke-10 itu cahaya yang timbul daripada bulan itu akan lebih bersinar lebih nampak pada awalnya mungkin tak nampak jadi itu ada kaitannya dengan uh, cahaya tadi kemudian perkara yang ketiga yang Allah bersumpah adalah wasyaf'i walwatr demi perkara yang genap dan perkara yang ganjil. Seperti tadi, ada yang mengatakan ianya merujuk kepada sesuatu yang khusus. Seperti antara yang genap itu adalah ciptaan Allah. Semua ciptaan termasuklah manusia, haiwan itu diciptakan berpasang-pasangan genap. Kan apa sahaja ciptaan Allah itu ada pasangan. Khalaqaz zawjayni dhakara wal Allah menciptakan berpasang-pasangan antaranya lelaki dan wanita. Jadi as syafi al-watri ini merujuk kepada siapa? Yaitu merujuk kepada pencipta itu Allah Subhanahu taala yang al-witr yang satu, tidak ada pasangannya. Selain daripada itu juga bolehlah diperhatikan kalau contohnya kalau ia merujuk kepada Ramadan, malam-malam ganjil itu ada keistimewaannya yang dicari kerana malam Lailatul Qadar itu berlaku pada malam-malam yang ganjil. Jadi macam tadilah sama ada yang merujuk kepada perkara khusus, ada pula mengatakan pada perkara-perkara yang umum. Jadi ada kelebihan-kelebihan tertentu. Kemudian ayat keempat Allah mengatakan walaili idza yasr dan demi waktu malam apabila ia yasr berlalu. Contohnya Uh, dalam apa ayat yang lain subhanallazi asra biabdihi laila demi tuhan yang telah menjalankan hambanya pada waktu malam so perkataan yang sama iaitu asra uh, wa laila idza yasr jadi apabila malam apabila ia berlalu jadi bila berlalunya malam ini dah teranglah bila sampainya waktu siang malam pun hilang apabila datangnya uh, petunjuk hilanglah kegelapan dan juga apabila datangnya kebenaran, hilanglah kesesatan, hilanglah kezaliman. Jadi apa contoh? Kita tahu bahawa biasanya ayat-ayat Al-Quran ini bila dimulakan dengan suatu konsep, adanya contoh-contoh yang agak uh, actual ataupun contoh yang, yang yang berlaku. Jadi dalam kes ini sebelum kita uh, Allah bertanya kepada kita pada ayat kelima, nanti ada contoh. Berapa contoh? Sekurang-kurangnya ada tiga golongan yang Allah jadikan contoh yang sekarang dah tak ada lagi dah telah berlalu. Jadi sebelum kita masuk ke dalam contoh-contoh golongan ini Allah berkata hal fi zalika qasam li Tidakkah pada perkara yang Allah sumpah-sumpah ini ada sesuatu yang uh, menjadikan orang berakal itu berfikir, mengambil pelajaran, mengambil ibrah. Jadi kita dah analisa sedikit tadi perkara-perkara tadi kan. Jadi Allah kemudian bertanya, "Alam tara? Tidakkah kamu lihat?" Maknanya bila Allah tanya alam tara, maknanya boleh lihat, boleh nampak. Ada kajian-kajian arkeologi yang telah membuktikan benar perkara-perkara ini. Walaupun mungkin pada awalnya contohnya tentang golongan Samud yang disebutkan dalam ayat sebelum ini asalnya tak nampak tapi apabila adanya kajian arkeologi, gali-gali jumpa rupanya ada yang Allah sebutkan. Jadi Allah gunakan perkataan alam tara. Tidakkah kamu lihat kaifa fa'ala rabbuka bi'ad? Apa yang telah Allah perlakukan kepada kaum Ad ini? Kenapa Allah bawakan contoh kaum Ad? Kerana kaum Ad ini adalah suatu kaum yang pernah civilized. Ini a civilized nation pencapaian mereka itu luar biasa. Bukan biasa tapi luar biasa. Apakah perkara yang luar biasa itu? Allah kata, "Iram zatil 'imad." Di mana tempat nama-nama Iram ini? Ada yang mengatakan Iram ini adalah uh, datuknya 'Ad tadi. Dinamakan tempat tinggalnya itu bersempena dengan nama datuknya, iaitu Iram. Jadi di kawasan Iram ini adalah kawasan di mana mereka membangunkan tempat-tempat gedung-gedung yang besar al-imad dia mengatakan mereka ini apa dapat apa mencipta ataupun membangunkan bangunan-bangunan yang tinggi daripada kajian arkeologi yang saya sebutkan tadi di kawasan berdekatan dengan Mekah ada satu kawasan itu bila mereka kaji ada bangunan setinggi 9 9 meter ada bangunannya 8 persegi 9 meter yang ter uh, yang ter, kita kata yang telah tertanam di dalam pasir kerana memang antara azab yang Allah timpakan pada kaum ini adalah adanya mereka itu uh, melalui gempa bumi yang kemudian uh, mereka termasuk ataupun uh, mereka itu ditenggelamkan dalam bumi. Jadi maknanya sesuatu yang luar biasa di tengah-tengah padang pasir. Itu kaum pertama kami kedua Allah sebutkan pada ayat yang ke lapan Allah tilam yuqla qomithluha fil bilad yang tidak pernah diciptakan seperti itu sebelumnya maknanya mereka itu adalah orang yang golongan yang dapat mencipta sesuatu yang baru yang tidak ada berlaku sebelum itu tapi mungkin kemudian adanya contohnya bangunan-bangunan yang tinggi datang selepas mereka itu nak menunjukkan bahawa Sesuatu kaum itu tidak boleh berbangga dengan pencapaiannya. Sebenarnya itu adalah kurnian Allah. Allah sebutkan dalam surah yang lalu. Kemudian kaum yang kedua Allah sebutkan: "Wathamud al-ladina jabusohra bilwaad". Dan kaum Thamud, kaum Thamud, kaum ini kelebihannya jabusohra bilwaad. Mereka ini dapat memecahkan batu di tengah-tengah. Wadi Al-Wad ini apa dipanggil kawasan lembah Padang Pasir mereka boleh memotong batu boleh apa memahat bukit untuk membangunkan rumah-rumah tempat tinggal mereka. Jadi ada yang mengatakan mereka bawa buat, buat rumah bawah tanah ada buat rumah di celah-celah bukit. Jadi itu adalah teknologi yang mereka banggakan pada zaman tersebut. Dan golongan yang ketiga yang Allah sebutkan dalam ayat seterusnya iaitu wa fir'aun dzil autad dan fir'aun yang mempunyai al autad ini antara terjemahannya yang mempunyai banyak uh, uh, ada kalau terjemahan mengatakan banyak uh, tentera tapi terjemahan mungkin yang lebih tepat adalah dia mempunyai tiang-tiang uh, yang tinggi al autad ada yang mengatakan uh, piramid merupakan tiang-tiang tinggi uh, sebagai bukti uh, kekuasaan ataupun uh, pencapaian Firaun. Ada yang mengatakan bahawa dia banyak juga membangunkan tiang-tiang untuk men mensalib orang-orang ataupun untuk menzalimi orang kan? Kalau kita tengok Firaun tu antara Uh, hukuman yang dikenakan kepada Bani Israel ataupun orang-orang yang menghalang ataupun yang uh, melawannya adalah dengan mensalibkan mereka di tiang-tiang yang tinggi kan memaku uh, apa tangan-tangan uh, dan kaki-kaki mereka itu di salib-salib tadi. Okey, poin kita bukanlah nak bincang tentang apa pencapaian mereka tapi kita nak bincang pasal kerosakan Allah sebutkan allazina tagawu fil bilad iaitu mereka ini tadi telah melakukan uh, pelanggaran ataupun kerusakan di muka bumi yang menyebabkan ianya uh, apa mengenai ramai orang ataupun masyarakat pada zaman tersebut. Kita tahu cerita-cerita mereka Firaun kita ambil contoh, uh, kezalimannya membunuh anak-anak lelaki Bani Israel kan? Uh, sekian lamanya dia apa uh, melakukan kezaliman terhadap Bani Israel Dan kalau kita lihat kalau kita nak relate dengan uh, kehidupan konteks kita hari ini dia itu memerintah dengan kezaliman dia membiasakan perkara-perkara uh, men menzalimi orang lain membunuh uh, tidak memberikan tidak memberi kemanusiaan menzalimi tidak menjadalkan keadilan jadi perkara-perkara yang ini adalah suatu kerosakan yang kemudian meribak dalam kalangan masyarakat ya Allah sebutkan fa aktharu fiha al-fasad dan ber, telah uh, menyebabkan banyak kerosakan bencana yang berlaku di atas muka bumi tadi. Mana nilai-nilai keadilan, nilai-nilai uh, keadilan sosial itu semua hilang. Bukan hanya nilai-nilai keagamaan, malah nilai-nilai kemanusiaan juga hilang. Jadi oleh kerana itu, maka Allah SWT mengingatkan kita. Kalau kita buat perbandingan dengan ayat-ayat pembukaan tadi, maknanya uh, Allah SWT boleh sahaja menunjukkan bibit-bibit kerosakan ataupun bibit-bibit kesalahan yang dilakukan oleh kaum-kaum tadi dengan dihantarnya fajar-fajar ataupun cahaya-cahaya ini melalui para Nabi tadi. Nabi Pada Nabi kaum Ad, dihantar Nabi Saleh. Kaum Thamud, dihantar kaum Waila Adin Akhahum Huda. Kaum Ad, dihantar kaum Hud. Kaum Thamud, dihantar kaum Saleh. Nabi Saleh Fir'aun dihantar Nabi Musa dalam konteks ini Nabi Muhammad dihantar kepada kaum Quraisy Mekah kerana memang ayat ini diturunkan di Mekah ketika kaum Quraisy Mekah menzalimi dan juga menyakiti Nabi SAW. Jadi ini adalah sebagai suatu perbandingan maknanya bila-bila masa kalau berlakunya ke apa, kezaliman itu Allah SWT akan menunjukkan kebenaran tadi. Dan telah Allah kata pada ayat yang ke-13 dan ini adalah ayat yang insya-Allah akhir pada hari ini. Allah Subhanahu taala mengatakan fasabba alaihim rabbuka saut azab. Maka Tuhan telah menimpakan ke atas mereka itu cemeti azab. Mereka telah dihilangkan ataupun telah disiksa oleh Allah, telah ditenggelamkan kalau Firaun ditenggelamkan ke dalam laut kerana kezaliman itu. Maka telah berlalulah malam tadi, telah berlakulah Hilanglah kezaliman kerana telah binasalah kaum-kaum yang telah apa uh, men, me, menzalimi kaum-kaumnya tadi. Jadi, uh, ini adalah suatu kita kata uh, alamat atau bukti yang Allah nak menunjukkan bahawa uh, apa sahaja perkara-perkara yang uh, tidak baik, kezaliman, dan juga perkara-perkara uh, ketidakadilan ini akan akhirnya Allah SWT menghantar uh, para rasul, para uh, pedakwah ataupun orang-orang yang membawakan kebenaran untuk menyampaikan kebenaran ini agar situasi tadi boleh diperbaiki. Dan poinnya adalah untuk menghilangkan perkara-perkara yang kebatilan tadi dengan membawakan cahaya kebenaran. Jadi begitulah juga dalam kehidupan kita Al-Quran ini adalah cahaya kebenaran Yang menyinari hati kehidupan kita Menjadi ke arah lebih baik kepada Daripada contohnya kegelapan Kezaliman, kegelapan, kebodohan dan sebagainya Kepada cahaya kebenaran, cahaya keilmuan Dan begitulah seharusnya kita melihat, membantu melihat ketika kita membaca ayat-ayat Quran -ayat ini agar kita dapat mengambil manfaat daripadanya. Dan ayat ke-14 Allah mengatakan inna rabbaka labil mirsad. Sesungguhnya Tuhan itu tetap melihat kamu, mengintip kamu. Apa sahaja kamu lakukan itu Allah memerhatikan. Jadi saya kira itu antara uh, pelajaran yang boleh kita ambil daripada awal surah Al-Fajr ini. Dan insyaAllah kita akan menyambung bahagian kedua pada pertemuan yang akan datang ini. Kita akhiri dengan tasbih kafara dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astagfirullah wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Asr. Innal insan lafi khusr khusir. Illa alladhina aman wa amalul salihati. Wa tawassabil haqqi. Wa tawassabil sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.